kita boleh buktikan diri bahawa kita ni lagi baik daripada semua ahli-ahli politik dan lagi function daripada ahli-ahli politik yang ada kat luar sana. Yang kita tengok duk recycle, tukar kerajaan tapi masuk kabinet orang sama juga. Sekiranya undian 18 ni diluluskan kan, diterima oleh kerajaan dan dibuat ke seluruh rakyat Malaysia, adakah ini boleh membuatkan para pelajar minat sehingga mungkin satu hari nanti dia boleh menjadi calon ahli politik? Adakah ini perkembangan yang baik? Okay, so tentang anak muda politik. Okay, kita dapat lihat sekarang ni dekat Malaysia sendiri kita ada pelbagai contoh. Contoh-contoh kita ada Parlimen Belia. Kita juga ada Parlimen Mahasiswa. And tahun lepas, tak silap saya, kita ada Parlimen Digital. Dan kita dapat lihat bahawa segala-gala bentuk parlimen yang melibatkan anak muda ataupun golongan-golongan muda ni, kita dapat lihat apabila mereka ini membentangkan usul, apabila mereka ini berdebat, profesional. Kita tengok Parlimen Malaysia. Itu ke ahli-ahli parlimen yang kita nak? Begitu ke? Saya rasa kalau nak dikatakan daripada segi perbezaan antara anak muda membentangkan usul dengan ahli-ahli politik sekarang ni yang duk recycle ulang-ulang bentangkan usul, kita boleh nampak anak muda bentangkan usul lagi profesional. Kita apa tu, bila anak muda membentangkan usul, dibentangkan data, dibentangkan kajian. Apabila ahli-ahli parlimen membentangkan usul, bergaduh sana sini, ada menjerit-jerit kat belakang, tiba-tiba speaker bangun, jangan apa tu yang duduk, apa tu yang berhormat, duduk yang berhormat. Itu je yang kita dengar ulang-ulang. Apa benda kita tengok ni sebenarnya bila kita tengok apa tu sesi Parlimen Malaysia sendiri. So apabila kita apa tu, kalau undi 18 ini menjadi dan diterima pakai oleh kerajaan, saya rasa ia secara tak langsung juga akan meningkatkan minat anak muda untuk join arena-arena politik negara. Sebab kita dapat lihat sekarang ni pun even dekat IPT-IPT sendiri kita ada banyak gerakan-gerakan politik mahasiswa. Even saya dengan Afiq sendiri pun kami pun ahli parti politik gerakan mahasiswa daripada angkatan mahasiswa UM. Jadi kita dapat lihat apabila mereka ini diberikan, apabila kami sendiri diberikan ruang dan peluang, kita boleh buktikan diri bahawa kita ni lagi baik daripada semua ahli-ahli politik dan lagi function daripada ahli-ahli politik yang ada kat luar sana. Yang kita tengok duk recycle, tukar kerajaan tapi masuk kabinet orang sama juga. Ini perkara ni kita dah bosan. Anak-anak muda dah bosan. Kita semua dah bosan. So saya percaya yang kalau satu hari nanti diberikan ruang dan peluang, golongan kita, generasi kita boleh memimpin dengan lebih baik. Boleh jadi ahli politik yang lebih bersih, lebih bebas rasuah.